السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله. المنعم بجلائل النعم. المنعم بدقائق النعم ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبسط لنا بدقائق النعم وبجلائل النعم حتى نلقاك يا رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala ali sayyidina Muhammad Apa khabar semua? Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita berada di dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti biasa sebelum kita mulakan majlis, kita sedekahkan dulu Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan imam Muhammad Al Habib Sa'ad Ali Durus menarang kitab 500 sunnah-sunnah salat. Kita sedekahkan juga Al-Fatihah kepada ibu-ibu, arwah ayah, orang-orang yang kita kenal, jiran tetangga, pak cik mak cik kita. Sedekahkan Fatihah kepada mereka, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kita bersama dengan mereka, bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah ila wa habibina wa syaidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى أرواح أصحابي وأزواجي وأهل بيت المطهرين سيدنا فاتمة الزهراء روح حسن وعلي مرتضى وجميع ساداتنا علي بن وإلى أرواح والدينا ووالدكم وأمهاتنا وأمهاتكم وشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا وجيراننا وأصحابنا ومن ينتسب إلينا أجمعين الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وبعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وصلنا <متصف> رحمة الله ونفعنا من العلوم في الدارين امين بسند متصل الى امام ااا سيد لم ااا من كثر kita dah sampai hadis yang keberapa ataupun sunnah yang keberapa sebelah sini, di sebelah sebelah kanan yang tahu sebelah kiri kita tahu sebelah kanan ha, nah, sebelah kanan hadis yang kita sunnah keberapa ni ni Kita dah tasyahud dah. Assalamualaikum semua dah. Ha? Assalamualaikum dah. Kita dah cerita pasal tasyahud semua dah. Okey. Ha? Salam kan? Oh. Saya tak datangkan dalam kitab saya yang lama, tak ada ni, ini baru punya ni. Ini latest. Dia dah jadikan seribu satu sunnah salat. Ini latest. Banyak lagi sebenarnya banyak lagi nak masuk tapi saya dah tak, ter, tak terlarat nak masuk dah. Saya tu cukup lah. Saya pun dah malas nak cerita pasal buku ni. Saya tengah buat buku lain pula sekarang. Allah. dah ni salam semua sudah ke belumlah ha kita baru mula salam tu baik الله جل جلاله جل جلاله سما اسمه سلام ويعطي سلام على من سلم صدوره على الناس وسلم لسانه على الناس وسلم ايديهم على الناس ومن سلم الله سبحانه وتعالى جوارحه على الناس سلم الله له وجوارحه من النار اللهم صل وسلم وبارك Allah Subhanahu wa taala menamakan dirinya salam. Salam datang daripada Allah kepada siapa yang diinginkan salam. Siapa yang dapat salam daripada Allah akan salam lidahnya daripada mengutuk manusia. Akan salam tangannya daripada melakukan kejahatan terhadap manusia. Akan salam hatinya daripada mengata ke atas membenci terhadap manusia. Dan barang siapa telah mendapat kesel salam daripada Allah pada seluruh tubuh badannya nescaya dia akan tersalam daripada api neraka amin ya rabbal Amin amin masyaallah Saya jumpa satu hadis berkenaan dengan asalukal al-fauza bil jannah. Okey. Di sini yang biasa kita dengar. Okay, saya ulang sikit mungkin. Ketika mana kita biasa kita dengar dalam assalamu alaikum warahmatullahi. Apa kita baca? Besok orang tua biasa dia baca. Tak semua orang baca. Ada sesetengah orang ada baca. Siapa? Siapa yang tahu? Ada kita biasa baca. Allahumma inna nassalukaridha kawal jannah. Betul? Bila pusing ke sebelah kiri. Mana'u zubikamin. Sasati kawan. Wanat. Baik. Saya carilah hadis ni. Tidak ada satu riwayat berkenaan dengan hadis tu tetapi maknanya sahih. Hadis tu tak ada tapi makna benar. Apa maksudnya Allahumma inna nas'adukal fawza bil jannah wa na'uzubika min sakhatika? Mana? Masuk syurga, selamat daripada api neraka, betul? Baik. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam datang حديث آه. رواية الترمذي كان النبي صلى الله عليه وسلم سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو يقول اللهم إني أسألك أسألك تمام النعمة فقال النبي صلى الله عليه وسلم إليه أي شيء تمام النعمة قال دعوة دعوت بها أرجو بها الخير قال قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن من تمام النعمة دخول الجنة والفوز من النار النبي صلى الله عليه وسلم سوatu hari Nabi terdengar seorang lelaki berdoa apa doanya Ya Allah, aku meminta kepadamu ya Allah kesempurnaan nikmat. Kesempurnaan nikmat. Baik. Bila kata kesempurnaan nikmat, maka Nabi Nabi tanya balik dengan dia. Apa yang kamu maksud dengan kesempurnaan nikmat? Okey. Maka dia pun jawab. Dia kata aku berdoa. Dengan doa ini aku mengharap akan kebaikan daripada Allah. Baik. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna min tama min nikmah" kerana sesungguhnya di dalam kesempurnaan nikmat adalah memasukkan seseorang ke dalam syurga dan melepaskan seseorang daripada azab api neraka. Itulah kesempurnaan nikmat. Jadi hadis berkenaan Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa tak ada. Tapi maksud hadis ada. Betul tak? Maksud hadis apa? Min min ni'mah apa dia? Dukhulul duhul jannah wal fawza minan nar. Masuk syurga lepas daripada neraka. Itu utama memah. Jadi hadis ni boleh diguna pakai di dalam masalah apabila kita memberi salam assalamualaikum assalam assalamualaikum. Baik. Eh uh, kita biasa kita memberi salam kita memberi salam assalamualaikum warahmatullahi ataupun kita memberi salam assalamualaikum saja ada warahmatullahi betul jadi kesempurnaan di dalam salam adalah dengan menambahkan warahmatullahi sabda nabi sallallahu alaihi wasallam صليت مع النبي صلى الله عليه مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kanan ada, kiri tak ada. Baik. Tetapi riwayat ini macam ni tuan-tuan. Bagaimana para sahabat mereka mengambil hadis? Saya nak ceritakan dengan tuan-tuan. Bukankah solat akan dikerjakan setiap hari? Setiap satu hari, lima kali pasti Nabi akan solat. Dan pasti Nabi akan wudhu. Setuju? Baik. Jadi, setiap hari Nabi akan solat dan Nabi suruh para sahabat. Salu kama ra'ai tumuni usalli. Kamu sembahyang seperti mana aku lihat. Kau lihat aku sembahyang. Kau lihat. Kau ada tiap-tiap hari sembahyang. Tengok aku kan? Ha, Tengok, Tengok. aku. Okay. Jadi ramainya sahabat tengok ramai betul tak ada masalah. Bila zaman sah Nabi dah wafat, zaman Sayyidina Abu Bakar okey lagi sahabat ramai tak ada masalah. Bila zaman Sayyidina Abu Bakar dah wafat, bila sah sahabat dah mula wafat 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 tinggal lah tinggal lah roh sahabat tinggal sikit-sikit dah. Ah mula mereka dah berfikir bagaimana kita nak cuba nak kumpulkan balik hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada dengan para sahabat yang ada satu muka bumi Allah taala. Jadi mereka cubalah kumpul. Mula Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abi Daud, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, Imam uh, apa Sunan Darami semua yang sunat. Semua kumpulkan hadis. Itu kebaikan yang mereka telah lakukan untuk kita umat yang akan umat yang datang selepas ini. Jadi apabila mereka telah kumpulkan Bukankah ada hadis Nabi bagi begini, buat gini, Nabi buat begini, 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 Nabi buat begini. Tapi kenapa para ulama ambil yang ni je, dia tak ambil yang tu. Satu mazhab dia ambil yang tu je, dia tak ambil yang tu. Satu mazhab dia ambil yang tu je, dia tak ambil yang tu. Apakah mereka ni tak nampak ke ada hadis ni, ada hadis ni, ada hadis tu, ada hadis tu, semua hadis tu ada. Mereka tak nampak ke? kita akan tertanya-tanya eh kita nak kata apa Imam Syafi'i Imam Malik tak pandai kita lah tak pandai dia lagi pandai daripada kita ha. jadi nak cakap macam mana okey biar saya terangkan para ulama ni Imam Malik Imam Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala mereka-mereka ini adalah orang yang adrak sempat dengan generasi-generasi yang masih lagi dipelihara oleh Allah. Generasi itu. Jadi generasi itu segala perbuatan tingkah laku yang sentiasa dilakukan. Ini kan menjadi apa amalan turun temurun dalam solat, dalam apa semua. Jadi apabila zaman Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam tak ada hadis, tak ada hadis yang menulis, tak ada Zainab Waka, tak ada zaman hadis yang menulis, zaman Sayyidina Umar baru nak sedikit-sedikit baru, kemudian zaman Sayyidina Uthman baru nak kumpul sedikit, baru Sayyidina Uthman dah kumpulkan Quran, baru nak kumpul sedikit-sikit hadis. Jadi lepas tu hadis lewat, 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 lewat. lewat. Jadi sahabat-sahabat apa, Sayyidina para para fuqaha ni mereka fikir macam ni tau saya macam Imam Syafi'i radhiyallahu taala an dia sempat duduk di Mekah dia sempat duduk di Madinah dia sempat duduk di Iraq dia sempat duduk di Mesir Dia ambil ilmu Mekah, dia ambil ilmu Madinah, dia ambil ilmu, ilmu Iraq, dia ambil ilmu Mesir. Digabungkan jadi satu mazhab. Maksud ilmu ni maksud apa? Di sini ada sahabat dia. Di sini ada sahabat masing-masing. Ada sahabat Nabi SAW. Di sana ada sahabat di Iraq. Ada sahabat Nabi SAW. Di Mesir ada sahabat Nabi SAW. Memanglah bukan pada zaman saya nak, saya nak Imam Syafi tak sempat dengan sahabat betul. Tapi mereka, saya, Imam Syafi dia sempat dengan tabi'in-tabi'in yang sempat dengan sahabat Nabi SAW. Jadi mereka apa yang mereka ambil? Dalam mana mereka mengambil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tulis? Mereka lihat perbuatan. Mereka lihat perbuatan. Okey, syekh ni sembahyang macam mana? Tepat tak dengan hadis? Sama tak dengan hadis? Bagaimana? Tengok. Jadi apakah uh, okey, contohnya Mesir Semuanya mengambil dengan satu pandangan sebab datangnya daripada sahabat Nabi SAW yang Amr bin As yang datang ke Mesir daripada fahaman dialah pergi ke semuanya intisyar Islam ke sana. Okay. Jadi apabila sampai ke Iraq, Iraq pula fahaman daripada fahaman lain, fahaman daripada Sayyidina Ali pula pergi ke sana. Apabila pergi ke Mekah daripada sahabat-sahabat Nabi SAW yang lama-lama ada di sana. Di Madinah saya nak sahabat-sahabat Ibn Umar radhiyallahu taala anhu semuanya ada di sana. Jadi setiap orang ada pandangan. Setiap orang ada duduk dengan Nabi SAW. Ada duduk lima tahun. Ada yang sempat tiga tahun. Ada yang sempat dua tahun. Ada yang sempat satu hari. Ada yang sempat sekali dia pergi haji jumpa dengan Nabi SAW. Uh, Hajatul Wada. Ada yang sempat jumpa macam tu. Je. Lepas tu dah tak jumpa dah. Ikut je masing-masing semua sahabat semua Allah taala muliakan mereka sebab apa mereka dapat jumpa muka apa face to face dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi kemuliaan ilmu itu belum tentu mereka ada sohibah sohibah mereka telah menetapkan mereka masuk ke dalam syurga sebab berkawan sebab berkawan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi apabila sahabat-sahabat ni semua para fuqaha-fuqaha dia ambil ilmu hadis dia ambil sekali dengan perbuatan. Okey. Jadi mereka dalam hadis mereka lihat okey perbuatan ah sini din sini lebih kurang sama sebab hadis ni diambil daripada sini diambil sini daripada sini sini masuk gabung-gabung ah ha, contoh jadi uh, kemudian para sahabat apa imam-imam ni kata okey mazhab aku aku ambil daripada hadis ni untuk dijadikan gini aku tambah sikit hadis ni untuk cukupkan cukupkan sunnah dia aku tambah lagi sikit hadis ni untuk cukupkan sunnah dia inilah dia mazhab aku di dalam salat mazhab aku di dalam di dalam wuduk contohnya gitulah sebab berdasarkan dengan perbuatan yang dilakukan oleh para para tabiin para sahabat yang ada pada zaman ketika itu. Baik. Kita pula bila zaman kita dah sampai pada kita kita tak pernah pula dengar ada orang kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dah dengar? Dalam solat. Tempat lain okey boleh ceritalah. Tak dalam solat. Ada? Tak boleh dengar kan? Tapi ada tak hadis? Ada. Bukan tak ada hadis. Ada hadis. Kenapa tak buat? Okey. Sebab Imam Syafi'i memandangkan sahabat sahabat yang ada pada generasi dia dia punya generasi amalan yang dibawa oleh sahabat-sahabat itu yang diambil daripada Rasulullah sampai kepada tabi'in sampai kepada dia mereka hanya baca assalamualaikum warahmatullahi baik habis di orang ambil warahmatullahi wabarakatuh dekat mana pula? Okey, mereka letakkan hadis ini, mereka letakkan pada sembahyang jenazah. Hadis ini mereka letakkan pada sembahyang jenazah. Tapi hadis ini juga dipakai pada mazhab lain. Dalam mazhab Abu Hanifah radhiyallahu taala mereka gunakan hadis ini untuk salat. Cuba tuan-tuan pergi yang muzik India. Tuan-tuan akan tengok. Assalamualaikum. Ah, ha, dah. Jadi, sebab apa yang mereka dapat daripada amalan. Okay. Jadi, kita nak buat macam mana? Jadi, saya berpendapat. Sayalah. Apa yang dibuat oleh imam ini cantik. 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 Ada empat imam semuanya. Apa yang mereka buat cantik. Okey. Jadi apa yang saya nak buat? Saya nak gabungkan ke semua empat-empat ini. Ke semua sunnah yang mereka adakan semua ni. Saya gabungkan dalam satu. Maka jadilah buku ini seribu satu sunnah Rasul. Boleh faham tuan, tuan Baik, hadis tadi ada juga dalam riwayat Al-Imam Abi Dawud alaih Imam Dawud radhiyallahu ta'ala. Baik. 436 tertib di dalam kalimah salam. Assalamualaikum. Tidak boleh waalaikum salam. Nanti akan terjadi satu permasalahan selepas ni. Apa permasalahan dia? Nanti dalam kita dalam akhir-akhir sikit kita ada ah ni deh. Niat memberi salam. Okey, dia ada niat memberi salam untuk menjawab salamnya imam. Imam kata assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita baru assalamualaikum warahmatullahi. Eh. Okay. Kita jawab menjawab salamnya imam. Okay. Di situ kita nak menjawab salamnya imam. Imam kata assalamualaikum, Bukan kita kena jawab waalaikumsalam. Tapi di sini kata tak boleh untuk twist kalimah, mesti tertib kalimah. Mesti assalamualaikum. Tak boleh alaikum salam, tak boleh. nanti kita dalam perbahasan nanti. Ha. sekarang ni kita teruskan perbahasan kita je. Okey, ada satu teka-teki. Teka-teki. Seseorang yang salat. Kemudian dia memalingkan kepalanya. Memalingkan kepalanya ke kanan untuk memberi salam. Maka salatnya sah. Eh bukan, bukan. Maka batal salatnya. Seseorang yang memalingkan kepalanya ke kanan untuk memberi salam, batal solatnya. Bagaimanakah contohnya? Nah, itu soalan dia. Ha. tuan Ini teka-teki ni. Tak tahu. Okey. Ni pun bahasa, ni pun salah bahasa astagfirullahalazim. Qilat dah. Kiblat ke Qilat? kilat? Stafran. Banyak betul salah. Macam mana nak buat bahasa Melayu? Banyak betul salah bahasa Melayu. Saya pun kadang-kadang bengang dah. Saya pun dah malas dah. Hmm. Nak tengok satu-satu lah, lah lah nak tengok ya betul okey orang yang solat terlentang okey orang yang solat terlentang terlentang macam ni kan mana kiblat dia dah tengoklah kena ke atas kan? Okey. Maka ketika dia menoleh ke kanan untuk memberi salam. Ketika mana dia nak memberi salam? Bukankah dia badan dia kena Ah, okay. nanti tengok. Uh, maka batal solatnya kerana solat orang yang terlentang kiblatnya perlu diselaraskan seluruh tubuh badan menghadap ke atas jika dia menoleh kerana inginkan sunnah iaitu menoleh kepala ketika memberi salam maka batallah solatnya uh, ini disebutkan di dalam Aisyah Turmusi kiblat jadi kilat. Ada satu kiblat, satu kilat. Macam-macam. Baik. Jangan memanjangkan ketika melafazkan kalimah salam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, azfu salam sunnah. Memindikkan salam itu sunnah. Jangan pula waktu nak baca Fatihah suara tersangkut. Serak tak ada suara. Jadi dia pun bacalah Fatihah pendek sikit sikitlah lah. Surah pun kecil sebab tak ada suara. Bila tasyahud kata <coughs> suara sedap pula ni. Dia pun nak testing lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak payah, tak payah, tak payah. Slow, slow, relax, relax. relax. Jangan kuat-kuat, eh. La ilaha Baik, sunnah dalam memberi salam. Assalam. Bermula A. As. Alif tu. Bermula A. Muka menghadap ke arah kiblat lagi. Dah maghrib, dah isyak ke belum? Belum berapa minit lagi? Jauh lagi. Kita, okay, kita, apa. Okey. Bermula as muka arah kiblat. Ah alif tu. Sampai mana alif tu? Assalamualaikum sampai mim. Assalamualaikum sampai sampai mim tu muka tu masih lagi menghadap ke arah kiblat. Tidak ubah wa rahmatullah baru kamu pindah ke kanan. Assalamualaikum tegak lagi. Wa rahmatullah. Kemudian ...atah balik tengah. Assalamualaikum wa rahmatullah. Ha gitu. Boleh faham tuan-tuan eh? Baik, kerana dia menghadap akiblat dengan wajahnya kerana dia masih lagi berada di dalam solat bahkan makruh memalingkan muka ke kanan dan ke kiri tanpa ada sebab menghadap kiblat dengan dada adalah syarat sah tasyahud macam mana kamu nak menghadap kiblat dengan wajah nah ha, tu dah Ah, ya, betul lah. Mem bermula memberi salam dalam keadaan menghadap ke arah kiblat. Kemudian dia kata menghadap kiblat tu dengan wajah. Betul lah dia kata. Astagfirullahaladzim. Kemudian berdiam di antara kedua salam. Di dalam ibarat Hasyiatul Musi menyebutkan disunahkan seseorang yang memberi salam dengan kedua-dua sekali berdiam sejenak. Sebelum menoleh ke salam kedua, ha, berhenti sebentar sebelum menoleh ke salam yang kedua. Baik, berhenti sekadar Subhanallah. Baik 442 menoleh pada salam pertama sehingga melihat akan pipinya. An Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kana yuslumu an yaminhi, w an jimalhi, hatta yurab yadhi khadhih. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata Sahabat, Abu Bila Nabi SAW pandang ke sebelah kanan. Kami kami akan pandang pipi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kami nampak keputihan cantiknya wajahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi SAW pandang ke sebelah kiri. Mereka akan tengok wajahnya Nabi SAW. Kegembiraan mereka apabila melihat wajah. Wajahnya Rasulullah SAW. Jadi sunnah tu maksudnya apabila kita berpusing kanan tu. Biar pusing tu sampai orang belakang nampak akan. Akan keputihan wajah kita. Ikutlah putih ke hitam ke coklat ke. Ikutlah jerawat ke tak jerawat ke tak kisah. Tapi dekat sini dia kata bayad bayad di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang lain dalam nisa'i kata ka'anni anzuru ila bayadi khadih an yamin assalamu alaikum wa rahmatullah. Seolah-olah aku melihat uh, pipi Rasulullah ketika mana Nabi sallallahu pandang ke kanan ketika memberi salam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menoleh menoleh ke kanan pada salam yang pertama sunnah ke wajib tuan-tuan. Salam yang pertama salam yang pertama menoleh ke kanan sunat ataupun wajib Anu ni Sunat Mana wajib dia Assalamualaikum je Perkataan Bukannya perbuatan ha, Ingat Assalamualaikum tu Dia punya fardu dia rukun dia apa Assalamualaikum lafaz tu. Bukannya toleh kanan, toleh kiri tu bukan. Bukan far. Bukan fardu tetapi sun. Sunnah. Nah, sebab tu saya tulis. Saya masuk dalam sini. Saya kata apa? Apa saya tulis? Menoleh ke kanan pada salam pertama menoleh pada salam kedua sehingga melihat akan pipi kirinya ini pun datang daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam baik makmum memberi salam kedua walau imam meninggalkannya pernah jumpa tak tuan pernah jumpa tak fil alamin innaka hamidum majid Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam pun bangun. Sudah pernah jumpa? Tak pernah jumpa eh? Okay. Pernah tak jumpa imam dia baca satu salam je? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Berhenti. Pernah cuba? Tak pernah cuba, eh? Okey. Baik. Sunnah bagi makmum untuk mendengar azan. Maka azanlah. Lewat nak insyaAllah. Allah, Allah. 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 Allah.

حي 嘿。嗯。嘿。 Allah. no Ha. Makmum memberikan salam yang kedua sekiranya mana imam tadi tidak memberi salam yang kedua. Boleh ke tak boleh? Boleh tak makmum menunaikan dua sujud sahwi sekira mana imam tidak menunaikan sujud sahwi. Janganlah tengah tengah-tengah senyum sikit senyum sikit senyum senyum Ha, ah, senyum tu sunnah Nabi SAW. Saya baru-baru saya terperasan. Nabi ni dalam semua amalan, setiap lepas amalan Nabi akan senyum. Lepas wudhu Nabi senyum. Lepas mayang Nabi senyum. Jadi para sahabat dah jadikan satu satu macam sunnah apa lepas satu satu ibadat dua orang dua akan senyum. Ha. Jadi sebab itu dalam hadis-hadis dia kata summa tabassam litiba kemudian senyumlah untuk mengikuti nabi. Allahumma salli wa barik alaihi wa ala alihi. Baik. Imam dengan makmum, imam dijadikan untuk makmum ikut apabila imam imam apabila makmum salah mak imam yang menanggung kesalahan makmum apabila imam yang salah siapa nak tanggung salah makmum biar bila dia jadi kita nak buat kita kita tahu yang imam salah imam tak buat jadi kita nak buat boleh tak kita buat ah ha, tu dia jadi. jadi hukumnya boleh bagi imam bagi makmum untuk melakukan tambahan tetapi cita dia selepas imam memberi salam tengok makmum memberi salam kedua walaupun imam tidak walaupun imam meninggalkannya maksudnya apa Uh, imam cukup memadai dengan assalamualaikum warahmatullahi dah habis jadi makmum kat belakang assalamualaikum warahmatullahi sah tak sah sebab apa sebab makmum dengan imam kan dah habis. Ikatannya dah habis dengan imam tadi memberi salam. Jadi apabila saya memberi salam, saya dah tak ikut imam. Boleh. Baik. Yang kedua, datang dalam masalah sujud sahwi. Imam meninggalkan kunut. Contoh. Jadi makmum tak puas hati apa punya imam ni. Makmum tu dia makmum tu orang KL pergi sembahyang kat Perlis memanglah. Jadi dia kata apa imam ni? Jadi makmum tu imam ni pun lepas assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Imam pun eh, Makmum pun Sujud sahwi 2 Sah ke tak sah? Sebab apa sah? Yes. Ha, itu yang saya nak dengar jawapan tu. Ha, dia dah faham tu. Ha, kita kena faham dia punya konsep. Konsep ni kita tak faham. Kadang-kadang kita kita jadi celaru semua. Sunnah pun jadi wajib. Wajib pun jadi jadi sunnah. Ha, itu yang kita celaru. Dia kena faham konsep di dalam syariah ni sangat-sangat sangat-sangat cantik. Baik. Di sini ada satu permasalahan. Permasalahan ni juga okey juga. Tapi dia dah bunyi ya. Tu masalah dia. Boleh sama lagi. Dia sama lagi sikit, eh. Okey, permasalahan ni nama dia permasalahan niat keluar daripada salat. niat keluar daripada salat. Kita jarang dengar ada satu Kita jarang kita dengar ada rukun yang namanya niat keluar salat. Tak ada. Kita dengar. Biasa kita belajar 13 rukun ataupun 17 rukun solat, tidak ada namanya niat rukun keluar solat. Niat keluar solat. Ada tak? Tak ada. Niat nak masuk solat, ada. Niat keluar? Tak ada. Okey. Tapi al-Imam kalau kita perasan yang datangkan masalah ini antaranya yang masyhur al-Imam Abi Suja' di dalam kitab Fathul Qarib syarahnya matan ghayat eh, matan ghayatut takrib ada kemudian uh, kemudian syarahnya Fathul Qarib kemudian hasiahnya hasiah Baijuri macam-macam lah banyak hasiah dia baik dia letakkan dalam di dalam rukun sembahyang 18 bukan 17 dia tambahkan satu lagi Niat keluar daripada salat. Ah. Tapi niat keluar salat ni permasalahan yang besar. Bila dia datangkan masalah ni, diperhebohkan, diperbincangkan dalam permasalahan. Banyak sangat permasalahan. Dia sebabnya apa? Banyak terjadi pembatalan salat sebab dia macam mana kita disuruh untuk memasukkan niat ketika mana takbiratul ihram macam tu juga disuruh untuk keluarkan solat dengan assalamualaikum ha. dekat situ jadi payahnya dalam asal dalam Allahu Akbar pun manusia berkali-kali Allahu Akbarnya disebabkan was-was. Apatah lagi kalau nak keluarkan salat dengan Assalamualaikum. Tak keluar-keluarkan salatnya kan. Susah lagi. Ha. nak masuk pun susah. Nak keluar lagi lah. Lagilah susah. Jadi sebab itu permasalahan ini dijadikan masalah tambahan sahaja tidak dijadikan masalah topik utama iaitu niat keluar daripada salat. Ah ha, tu dia. Jadi niat keluar daripada solat ni artinya apabila kita assalamualaikum warahmatullahi ketika mana kita assalamualaikum tu kita dah niat tu. Kita nak keluar daripada salat. Sekarang ni dah kita dah tak solat habis dah. Ulama yang mengatakan bahawa niat keluar dari solat adalah wajib. Itu antaranya uh, Ibn Suraij, Ibn Qasi di dalam Buwaiti, Imam Ibn Sanhaji di dalam Abi Suja. Ulama yang mengatakan bahawa niat keluar tidak wajib. Abu Ja'far Ibn Wakim, Abu Hussein Ibnu Qatan Qaffal. Qaffal ni adalah salah seorang daripada mazhab Syafi'i yang kuat dalam apa uh, adalah kaul-kaul yang diguna pakai dalam masalah Syafi'i diguna perkataan Qaffal. Baik. Hujjah yang diguna pakai adalah qiyas. Niat hanya diguna ketika ingin melakukan atau melaksanakan sesuatu amalan ibadah. Dan tidak dan tidak diguna niat pada penutup ibadah. Niat diguna pada perbukaan. Permulaan tidak diguna pada penutup. Dan ini adalah pada semua ibadah yang disyariatkan oleh Allah. Kepada hambanya. Kaul ini diguna pakai oleh kebanyakan para ulama' muta'akhirin. Ini yang disebutkan oleh Al Imam uh, at musi. Turmus. Ustaz, turmus di mana Ustaz? Turmus. Turmus. Indonesia. Di mana? Tak tahu. Tarmisi, turmisi ke, tarmisi ke, turmisi ke. Dekat Indonesia. Belah-belah kalau tak silap saya, belah-belah Sumatera. Turmis, turmus. turmus. Ha? Ada? Tak keluar lagi. Tak apa, tak apa. Mati. bila dah keluar beritahu saya. Ha? Termas, ha, kat mana? Di mana? Jawa Timur, termas. Termas, kalau, kalau termas macam mana jadi bunyi dia? Termas eh. Termas. Ter, Yes tak Dia tak Sebab bila dia jadikan Saya berasal daripada situ Di Malaysia jadi Malaysian Dia jadi Apa tadi apa bunyi dia Termas Bertinya dia akan jadi Tar Masih Masih tak best Tarmusi itu yang dia kata true. Saya, saya buat macam mana? Saya buat letak nama saya letak uh, Hasyiah Turmusi. Dia sebab dia tak ada tulis dia tak ada ejaan. Sebab tu nama tempat. Jadi saya tak tahu apa nama tempat tu. Uh, jadi dia Taro Mim Ya Sin Ya. Ada misi tu tu. Er, tak Mim Sin Ya. Uh. Jadi saya pun letaklah Turmusi. Saya pun agak agak. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Macam-macam. Baik. Itulah sedikit sebanyak. InsyaAllah kita sambung lagi 446. Nanti insyaAllah kita minggu depan, bulan depan. Kita dah boleh habis lah insyaAllah. Minggu depan kita dah habiskan insyaAllah. Bulan tahun depan kita masuk pada bab baru kita dah habis salat ha, tapi yang ni dia ada sedikit-sedikit yang ada kaitan dengan salat bab selepas salat ha. Masya Allah berapa lama tu kan ada berapa tu 4 tahun 5 tahun dah kita belajar ni ha, ada Saya pun tak ingat dah. Lama dah. Baik, ada soalan-soalan ni? Tak apa, lepas ni kitab baru lagi. Ada kitab baru. Wuduk pula. Wuduk ni lagi ajaib. Saya pun jadi ajaib. 300 lebih. Bayangkan. Saya tak panjang-panjangkan Kalau saya panjangkan lagi Lagi panjang dia Jadi saya bagikan point dia Dan saya syarahkan point cukup Kemudian kamu nak syarahkan Kamu nak buka-buka Buka buku baru ha, Pecahkanlah sendiri ha, Macam itulah cerita dia Jadi tuan-tuan rasa ni buku ni Untuk orang awam ke Untuk orang yang pandai Macam mana Semua boleh اسمو بلي بس الاسئله اسمو بلي بكوني ايه تنبري فهمو كيلا بيت بعد السؤال نجيك تأخرنا اخرين نقولوا بسم الله الرحمن الرحيم ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فكهنا وفكه اهلنا وانقرا لنا في ديننا مع اهل القطر انثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أطياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلي الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلي الآل كرام الشرفاء وعلي الصحب مصابيه الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته